Assalamualaikum dan salam negara ku Malaysia. Sekurang-kurangnya 20 pos bomba akan diwujudkan di seluruh negara dalam usaha mengurangkan masa bertindak untuk anggota bomba dan penyelamat mengambil tindakan secepat mungkin terhadap panggilan kecemasan. Ketua Pengarah Jabatan Bomba dan Penyelamat JBPM Datuk Wira Wan Muhammad Nur Ibrahim berkata, pos bomba tersebut akan beroperasi seperti balai bomba sedia ada dan ditempatkan di kawasan yang sukar untuk didirikan balai bomba berisiko tinggi jelasnya setakat ini hanya 10 pos bomba yang terdapat di seluruh negara dengan dua daripadanya di Sarawak iaitu terletak di simpang Malihah dan Batu Kawah. Kewujudan pos bomba dapat meningkatkan masa untuk anggota JBPM sampai ke lokasi kejadian seperti di pusat bandar dan kawasan yang jauh. Beliau menjelaskan pos itu juga akan beroperasi selama 24 jam sekiranya fasiliti seperti penempatan kenderaan bomba disediakan. Macam Batu Kawak tu kita kita tahu sepatutnya perlu ada balai bomba tetapi mengambil masa untuk dibina balai bomba jadi kita tak boleh tunggu kawasan itu. Kalau kita tunggu dia mengambil mungkin 2 3 tahun lagi baru baru siap dan sebagainya. So if anything happen during this time it might aku cause uh, heavy loss dan sebagainya. So kita sesuai kita minta supaya kita standby di kawasan itu. Datuk Wirawan Muhammad berkata demikian kepada pemberita selepas menghadiri Majlis Anugerah Perkhidmatan Cemerlang dan Sijil Perkhidmatan 30 Tahun JBPM Negeri Sarawak bagi tahun 2016 di Kuching. Pada majlis ini seramai 159 anggota JBPM menerima anugerah dan sijil masing-masing yang turut dihadiri Pengarah JBPM Negeri Nurhisha Muhammad. Sementara itu dalam majlis berasingan, Datuk Wira Wan Muhammad memberitahu JBPM masih mengkaji sama ada wujudnya keperluan untuk membina balai bomba yang baharu di Batu Kawah Kucing. Katanya kajian awal perlu dilakukan terlebih dahulu dengan mengambil kira semua aspek termasuk jarak dan masa yang diambil untuk bertindak dari balai bomba yang berdekatan. Jelasnya pembinaan balai bomba baharu akan diteruskan jika masa yang diambil lebih daripada 10 minit dari balai bomba terdekat sedia ada. Beliau berkata lokasi yang sesuai untuk tapak projek akan ditentukan selepas kajian awal selesai dilakukan. Datuk Wirawan Muhammad memberitahu pemberita selepas lawatan pesuruhjaya bomba Seoul, Kwon Sun Kiong ke ibu pejabat JBPM Sarawak di Tabuan Kuching Kerajaan Kanada mengalu-alukan kerjasama global dengan badan bukan kerajaan NGO dan kementerian berkaitan di negeri ini dalam memberi kesedaran mengenai perkahwinan awal dan paksa dalam kalangan kanak-kanak. Pesuruh Jaya Tinggi Kanada ke Malaysia, Tuan Yang Terutama Judith St. George berkata, masalah sempama ini bukan sahaja berlaku di Malaysia maupun Sarawak, malah di seluruh dunia. Jelasnya kerjasama global ini boleh mengelakkan perkara tersebut daripada terus berlaku. Malah kerajaan Kanada turut melaburkan sejumlah 214 juta ringgit bagi menyokong program kerjasama global di seluruh dunia. Katanya perkahwinan awal dan paksa dalam kalangan kanak-kanak berpunca daripada masalah kemiskinan, tradisi dan tidak mendapat pendidikan yang sempurna. Keadaan ini boleh mengundang pelbagai masalah berlaku terutama kanak-kanak yang menjadi mangsa kerana umur yang muda untuk menjadi seorang ibu. Tuan yang terutama Judith St. George berucap pada majlis perasmian pameran fotografi mengenai perkahwinan awal dan paksa dalam kalangan kanak-kanak di Kuching. Terdahulu ketika berucap Menteri Kebajikan Wanita dan Kesejahteraan Komuniti, Dato' Fatimah Abdullah memberitahu Sarawak berada pada kedudukan tertinggi berkaitan masalah kehamilan remaja pada tahun lepas iaitu 94.3% atau 2,338 remaja hamil dalam lingkungan umur 10 sehingga 19 tahun. Pameran fotografi anjuran Kerajaan Kanada dan NGO tempatan itu berlangsung sehingga Isnin depan dan terbuka kepada orang ramai. Program keselamatan hashtag Shell Selamat Sampai yang diperkenalkan oleh syarikat minyak Shell Berhad digesa agar terus fokus kepada kumpulan sasaran berisiko tinggi kemalangan di jalan raya terutama golongan muda dan penunggang motosikal. Menteri Muda Pengangkutan Darat dan Udara dan Keselamatan Datuk Lee Kim Shin memuji inisiatif Shell Berhad berkolaborasi dengan Universiti Kertin Sarawak selain dua buah sekolah di Miri dan lima sekolah lain terpilih di negeri ini dalam program Outreach Hashtag Shell Selamat Sampai dalam menyemai kesedaran keselamatan ketika berada di jalan raya. Beliau turut menyarankan agar Jabatan Keselamatan Jalan Raya memperkasa lagi program kerjasama dengan sekolah-sekolah bagi mengurangkan kadar kemalangan jalan raya terutama penunggang motosikal yang rata-rata merupakan pelajar-pelajar sekolah. Meskipun kadar kematian kemalangan di Sarawak pada tahun lepas menurun kepada 432 kematian berbanding 433 pada tahun 2015, namun pengguna jalan raya harus sentiasa peka dengan keselamatan dan peraturan jalan raya. Datuk Lee bercakap dalam sidang media selepas melancarkan program hashtag Shell Selamat Sampai di Universiti Kertin, Sarawak di Miri. Untuk rekod, bahagian Miri mencatat peningkatan jumlah kematian akibat kemalangan jalan raya daripada 46 kematian pada tahun 2015 kepada 52 kematian tahun 2016. Division pertama Infantri Malaysia harus mengekalkan prestasi dalam pelbagai bidang ketenteraan. Panglima Division Pertama Infantry, Major General Dato' Steven Mundau berkata, sebagai salah satu division yang terbaik di negara ini, mereka harus mengekalkan gerak kerja yang sempurna. Bercakap pada malam kecemerlangan di Kem Bukavu Penresen Kuching, Dato' Steven menyatakan sesebuah kejayaan tidak mudah dicapai jika pasukan tidak berdisiplin. Oleh itu, beliau mahu divisionnya meletakkan kepentingan pasukan melebihi keperluan lain. Pada majlis ini beliau turut menyampaikan anugerah kepada 57 anggota dan pegawai yang cemerlang dalam tugas operasi, sukan dan pentadbiran. Beri keutamaan kepada belia tempatan di Murum dan Belaga bagi membangunkan jana kuasa empangan bakun. Itu saranan Menteri Muda Pengangkutan Sungai dan Keselamatan, Lewan Lagang, sebagai mengenang jasa masyarakat tempatan di kawasan itu yang telah mengorbankan tanah-tanah mereka bagi tujuan pembangunan. Malah beliau yakin dengan sistem pendidikan dan program latihan teknikal yang disediakan kerajaan, beliau di kawasan itu mampu mengendalikan empangan tersebut. Hopefully after this with the proper training, proper itu uh, I'm very very optimistic that SEB will employ them. Liwan bercakap kepada media selepas majlis penyerahan geran bantuan pelajar PENAN di Pusat Kecemerlangan Teknikal Sarawak, Sentek Santubong Kuching. Seramai 13 pelajar PENAN dari daerah Belaga mendapat tawaran belajar di Sentek. Dalam pelbagai kursus menerusi bantuan Tabung Amanah Bakun. Pelajar Pusat Latihan Tenaga Kerja Perkapalan terkemuka Pelita Mas Laut Sdn Bhd yang tamat latihan dengan jayanya berpeluang untuk diambil bekerja dalam industri perkapalan. Demikian menurut pengarah urusan kumpulan pelita Mas Laut Sendirian Berhad, Mas Niamit semasa menandatangani perjanjian persefahaman MOU dengan syarikat Kiong Hok Dokyat Sendirian Berhad di Sibu. Beliau mewakili pelita Mas Laut manakala syarikat Kiong Hok Dokyat diwakili pengurusinya Dato' Albert Ling Kiong Ping. Dalam MOU itu, Kiong Hok Dokyat akan memberi latihan industri kepada pelatih dari pelita Mas Laut selama satu tahun. Masti berkata latihan itu memberi pendedahan kepada pelatih tentang kerjaya dalam industri perkapalan yang mempunyai prospek yang cerah. Turut hadir pada majlis itu Menteri Muda Belia dan Sukan Dato Abdul Karim Rahman Hamzah. Selama 143 pemain dari 34 buah negara akan bertanding bagi merebut Piala Ketua Menteri kali ke-29. Siri 1 Persatuan Tenis Antarabangsa ITF Junior Circuit Grade 1 pada 14 hingga 19 hari bulan ini di Kuching. Antara negara yang mengambil bahagian ialah Jepun, Australia, China, Kroasia dan Malaysia. Jepun membariskan kontingen terbesar iaitu seramai 25 pemain diikuti oleh Malaysia dengan 16 pemain dan Tape dan Australia masing-masing 10 pemain. Bersempena dengan kejohanan tersebut, ahli jawatan kuasanya telah mengadakan kunjungan hormat terhadap Ketua Menteri Dato' Amar Abang Johari Tun Openg di Wisma Bapa Malaysia. Kunjungan itu diketuai oleh Presiden SLTA Dato' Patrick Liu. Baiklah, seterusnya kita ke segmen agenda hari ini. Antara liputan dalam agenda hari ini, pada pukul 9 pagi, Menteri Sumber Manusia Datuk Sri Richard Riyod merasmikan jelajah kerjaya kenyalang di Taman Komuniti Serian. Manakala pada pukul 10 pagi, Ketua Menteri Datuk Amar Abang Jari Tun Oping hadir Dialog Transformasi Nasional TN50 peringkat negeri Sarawak di Dita Putra Universiti Malaysia Sarawak, Unimas, Kota Semerahan. Terus mendapat liputan pada pukul 1.30 petang, Timbalan Menteri Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah Datuk Alexander dan menghadiri majlis selesai projek naik taraf Jalan Singai Aping Keranji dan pelancaran projek BELB di Rumah Panjang Kampung Keranji Baru di Serian. Akhir sekali pada pukul 5.30 petang, Menteri Kerja Raya Datuk Seri Fatillah Yusof hadir program pemimpin bersama ibu bapa dan pelajar di SMKA Sheikh Othman Abdul Wahab di Matang. Demikian antara liputan acara dalam agenda hari ini. Untuk berita seterusnya, kembali ke Angkasa Puri bersama Kamal.